Tak, kau tengok aje. Kau berdiri sini. Kau berdiri tak? Berdiri. Oh. Kau berdiri normal. Okey. Okey. Okey, Mat. Nanti dah. Engkau ambil kepala dia tu. Masuk kat mana? Bawah ni ke bawah ni? Okey. Sini. Kaki belakang ni lah. Ya. Cangkuk ni nak macam biasa ke? Macam tadi aku jambut. Sini kan? Jap. Ya. Oh, terbalik ni. Kejap. Boleh? Kenapa terbalik macam ni? Kau pergi belah dalam. Dia macam ni. Kau benda-benda macam ni. Aha. Kau sangkut je sini dulu. Lepas tu kau tarik. Oh, okey. Kita tarik ke dalam. Cangkuk kat sini. Dah. Tak apa tepi macam ni. Tahu. Tengok, boleh pakai satu rantai tak? Tak payah penyambung. Kau pegang. Pertama kali aku ikut Abang Nazri ni isi excavator. Tak pernah menang hari ni. Ni.
ikat macam ni. Okey. Lock. Oh. Okey. Cun. Ikat. Okey, sekarang nak ikat belakang. Nak ambil rantai tak? Sekejap. Okey. Rantai ke? Oh. Elok ikat 3. Kalau ikut buku, Aha. track kena ikat 2. Mesti ikut buku lah. Mengikat 1. Dua, tiga. Yang ni mungkin tak bergerak dah sebab dia tekan dengan yang ni. Okey. Kau naik atas. Ke dalam. Kau tarik ni. Kau pergi dulu sebelah sana. Okey. Kau tunggu dalam. Aku takut nak jolok tayar sangat. Takut tak lepas nak keluar. Okay, Man. Tarik sini, Man. Tarik lagi? Tarik. Okey. Sini kau boleh campur. Sini lock. Cangkuk je dulu. Ni tu kau pijak. Pijak kau kuat. Pijak sini. Pijak je. Dia dah tegang macam tu. Cabut, cangkuk balik. Ini jaga-jaga tengok. Kau jangan buka sampai habis. Bila buka sampai habis dia akan bagi kita satu masalah. Nampak? Dia tak boleh pusing. Jaga-jaga lah ni. Okay. Okay, dah lepas. Dah. Nak pijak? Tak payah. Tak payah dah. Kan. Tengok ada besi penahan tak situ?
Ada. Ha. Sekejap. Sana. Nak dua? Dua. Okey. Betul dah kan? Ada internet. Ha? Betul dah kan? Betul. Dah ada internet baru aku ikat macam ni. Dulu masa tak ada internet, aku ikat satu je. Habis kuat dua. Biasa ikat dekat apa, sebelah sini satu, itu dekat arm satu. Sekarang kita dah tengok dia punya bahaya macam mana, mesin jatuh macam mana. Aku rasa ikat lebih sikit tak apa. Ini kau ikat macam ni, banyak kederat pakai. Kau kena macam ni, badan kau pakai kederat badan. Kalau kau macam itu, kau makan nasi sepinggan pun tak cukup kan. Ni aku cerita betul ni. Kau pakai kita punya kederat badan, tolak. Tak adalah teruk sangat, nampak ada. Okey. Okey dah. Agak. Kongsi dulu. Aduh. Ya. Okey, lebih kurang macam ni. Sekejap, tak betul. Ni. Ni tak betul. Ni loceng. Dia dah berpintal. Okey, tarik. Sini. Betul dah kan? Kena sebelah sini. Tak betul. Aku jangan macam mana. Okey. Ini tak boleh. Dia mana nak cakap? Tak boleh. Dia kena kayu. Aku pusing. Cangkut ni duduk kat bawah ke? Bawah sekali? Boleh. Tak. Sebelah kau tu okey lagi. Sebelah aku tu kalau ikutkan tak boleh macam tu. Sebab mangkuk dia kena
kena kayu. Tapi tak apa, nanti check lagi. On the way kita check. Yang ni tak apa kan sebab dia dah tekan ni kan. Tak apa. Kau pasang kain merah satu, dua kiri kanan. Mana kain merah ni? Ni. Pasang dekat tempat pemijak ni ke? Tempat pemijak ke? Boleh juga. Ni rantai dah. Rantai? Pada teka depan. Macam ni? Teka depan. Dekat je pada ni lubang teka ni. Oh. Seruk kat dalam. Boleh ni terseret ni. Okey, siap buat kerja.